buat vlog. Sekejap, kita nak gimana? Ada apa kau? Jom. Sebab tu lagi aku ajak pergi keluar bangi. Kita pergi tapah jumpa Umaira. Okay, jom. Cepat jaya. Ada apa? Ada taman. Oh, terus mak call. Hello. No, ni. Ambil banyak tapi tak ambil. This is true relation. Kau nak buat vlog ke? Tak, mana tahu kita nak keluar kalau tak ingat aku. Delete je lah semua. Aku tak ingat dah rasa. Kita tak ingat dah rasa. Nak keluar esok kan? Eh tak apa sebab aku dah tak tahu nak cakap apa. Alah. Oh my god guys, orang ajak pergi tempat best, orang ajak pergi Uptown je. Weh kau RM12 lagi Uptown apa? Bagi apa? Jadi ingat jalan dulu tu. Ah jom. Oh my god, we're going to Uptown. Kalau mak aku cakap tak ada je. Boleh. Kalau mak kau kata tak boleh, biar aku pula reply. Eh, power aku dah berbateri. Ah kau aja. Memang aku tak bagi pun aku nak cuci. Oh my god, memories. Memories in front of the kitchen. It is very less than 10 minutes. Yeah, less than 10 minutes. Boleh tak stop? Buatlah tutorial. Boleh tak stop? Maksud JD ke Allah? Sudah akulah. Boleh lagi. Alah. Alah. Aku nak menguatkan kejahatan. Including Alif. Nampak aku ni tak berguna sebagai seorang lelaki. Tapi mak aku mak, mak siapa je tak? Ayah aku tanya pasal kau, yang lelaki hari tu datang rumah kita tu belajar kat mana? UITM tapi tak ingat belah mana. Ambil best call. Ibu aku yang ambil cakap dia. Aku tak ada dah. Mak ayah aku tak ingat nama. Dia nanti dah akan cakap yang duduk situ. Aku macam sama macam mak aku, kesian Umairah. 10 kali jumpa mak aku, kali ke 11 pun tak kena. Aku cakap okey. Sekarang saya dalam kompleks, saya dah boleh keluar lepas pukul 10. Macam ATM je? Eh, korang boleh? Jom, aku teman. So, we're... Oh, sini tak ada ATM. Jalan sekejap je. Lagi seorang kena minta izin mak. Oh my god, there's no people so I can vlog. Oh, by the way, this is so random. Why am I vlogging today? Like, by the way, I'm with Sufi. Ilya and intern who's calling her mama right now. Ilya is driving. Oh my god, roller coasters. Okay, so Ilya. Oh, aku dah cakap dah, where are we going? Kita orang lagi. Lamanya call. Ni cakap rumah dia. I'm recording myself. You want to be in? How's UIA? UIA? UIA tak best. Okay, I'm going to expose Ilya's car. Saya rasa itu kereta Ilya. Ada yang masuk ke sini? Oh shit. Sao! Sao! Eh bodoh, tak pintu! Sin! Now we're going to Uptown. Kita tepuk tangan. Hari tu kita dah kenal lagi dengan Intan. Now it's Ilya. So excited. Kau pusing steering macam belajar lelis lagi lah. Apa? Sufi, where are we going? Kalau kau malas drive, aku boleh drive. Sebab aku tak mampu nak. Where are we going? Dengan tak ada duit sekarang. So aku upah. Where are we going? No, aku ajak pergi Putrajaya tak nak. Putrajaya ada apa? Aku dah ada RM12 ni. Yelah sebab tu pergi Putrajaya tak ada apa-apa. Lepas tu duduk tak ada apa-apa, pergi drive jauh-jauh dengan tak ada apa-apa. Haa, kan Ilya? At least aku dapat lah berimpik-impik berpeluk-peluk. Macam dia punya UI. The truth, real. Ilya, kau beli burger lepas tu bawa pergi Uptown ke bagi mak kau dulu? Buat apa dia beli pergi Uptown lah. Yelah, nak. I didn't tell my parents yet that we're going somewhere else. Cik, aku vlog kan nampak muka pun. I'm trying to get a less than 10 minutes vlog. So, pray for me, okay? Yelah, kau kalau sakit, sampai lecture tu betul biasa. Aku pun nak main naik bodoh tapi lepas ni. Fun fact, I haven't drive for 6 months now. Janganlah kutuk aku. Jangan. Eh, kau kutuk siapa? Kita berdua lah bodoh.
Oh, Sufi tengah cakap dengan kawan dia. Potong lah dia. Yeah, Ilya, this is so slow. We don't deserve this. Ha, dia tak nak bawa senyap. Duduk kereta depan ni. Tanya. Bawa je for. Mesti orang yang macam aku. Abis ada kereta two wheels ke? Bodoh lah dia. Tak. Eh, kau memang bodoh. In this car, we don't accept stupid people. Ilya, stop Ilya. Jumpa elok tadi. Ilya, elok-elok. Tak, aku tak nak. Okay, tayar elok-elok. Ha, betul. Mantap. Ya Allah. Kadang-kadang kan I'm afraid on how much my mom put her trust on me. Faham tak? Macam dia tak tahu aku keluar dengan siapa ni. Tapi okay. Oh, faham, boleh relate. Aku cakap kawan Jess je. Tapi dia tak tanya pun perempuan jantan betina. Aku dia tak tanya sundal. Aku kadang-kadang aku takut dia doubt aku. Maksud nanti dia macam investigate teruk-teruk. Faham tak? Aku tak buat jahat. Intan, do you want to say something? Go away. Go away. Pergilah! Kaca tali pasal. This is a voice over. Because you can't really see our face right now. It's just a voice vlog. Mak aku pun tak ada kefis tapi aku takut lah tanya. AR, babe? 11:30 lah, 11:30. Cakap je before. Sebelum subuh mesti sampai pun. Tak, aku takut. Sekejap, nanti kita kena hantar Alif ke? Alif naik grab kan? Ah, boleh je, aku naik grab. Tapi korang tunggu aku dapat grab dulu. Tak nak. Eh, kau diam. Lepas tu tiba-tiba grab, nama Ilya keluar. Kenapa kau naik? Kat Uptown ada apa je, aku dah berapa tahun tak pergi. Baju, baju seluar tidur. Ya, tahu tak seluar tidur boleh macam mana? Eh, tak ada. Tahu lah pakcik ada voucher. Apa member Alif apa? Dia kerja sana. Ha. Apa ni? Siapa? Uncle aku. Lepas tu? Dia kerja H&M. So every time aku beli sana aku dapat 40%. Jawab mana powerbank aku? Kau tanya lepas tu kau tak jawab. Eh, kau tak kau tak layan. Sorry, apa dia? tak nak reply pula. Tak nak ulang. Dah lama tak nampak apartment ni. Apartment. Rasa Indon. Oh, by the way. Alif, kita malik ramai. Ha. Tak, aku nampak gambar nasi je. Banyak jantan. Mana ada burger? Ha. Alamak, lapar lah. Nasi akan nak apa-apa ke kita nak pergi? Nasi tu. Cakap kan nasi. Uptown. Uptown. Dah lapar makan suatu itu. Yong Tau Fu. Yang tahu yang dibantu. Just my choice. Kau tengoklah sana ada room. Ah, tak reply. Intan. Kau tak sedia lagi ke Intan benci kau? Intan. Siapa punya ini? Weh. Tak tahu. By the way, this is Ilya's house. Exposed. Weh, korang tengok tak? Aku nak goyangkan kereta ni. Okay. Satu, dua, tiga, dek. Satu. Dua, dua, tiga. Alah, dia dah kena bodoh. Okay, kita dah nak sampai. And I think it's not that jam. Sebab sekarang baru pukul 10:30. Mungkin lepas maghrib tu kot, macam peak. Maghrib tak buka lagi. Iya ke? Bukan dia buka petang. Oh, baru tahu. No. Sorry lah, tak bersosial malam tu. Sorry lah, malam gizuk. Tadi baru lalu tu. Tapi lalu je, alhamdulillah. Kali ni dapat menahan lah. Kiri kanan. Ah, sini. Belok lah kiri dulu dengan kiri kan. Kan dah belok lah. Makin dah kan ni je put on tu. Okay. Siapa pula nak wey, Barbie. Oh my god. Tangan aku nak terkeluar macam ni depan. Elia baling anda aku rela. Wow, this it's so packed. Confirm ke ada? InsyaAllah lah. Ramai macam ramai je. Okay, come through sis. Oh my gosh. How can we come to this fucking jam place? Korang nak ke sini sebab nak beli apa? Cari boyfriend. Tak syok. Kenapa kita kena bawa makanan kau? Sebab nanti korang naik. You see how ramai there is people. Tak kisah. Sufi, kau cari jam tu siapa? Dia sepupu aku tapi aku anggap dia macam lelaki. Oh, Ilya beli untuk siapa anak? Intan beli untuk siapa? Cucu. Cantik berkawan apa weh?
people. Sama, mana-mana pun. Ikutlah kalau lelaki, tak tahulah, tapi perempuan beli pink je. Yelah, dia lelaki masalahnya. Dia nak yang macam ni fancy sikit. Kena yang macam ni. Bye bye, get one free. Weh, ni style tu. Oh, ni RM15, aku ada RM20 dah. Ini dia, belikan lah. Memang apa jahat. Nanti kan letak aku kat rumah, aku ganti lah. Budak kecil. Dia budak kecil lah, nampak macam untuk 50 tahun ni. Tapi yang kuning tu mak aku nak. Sufi tengah cari barang anak. Yang ni pula bibik Sufi. Clickbait. Okay, lagi sekali clickbait kita apa? She's pregnant. And she's already preparing to accept the baby with those presents. Baby shower. No, baby shower with this toys. Oh, tadi ada RM12, sekarang dah mampu beli barang RM15. Eh, dahi je luas tu. Kuat. Sudah tidur. Tuan tidur. Sufi, show us what you got. Jam, jam untuk anak saudara. Anak saudara ke anak? Dia. Okay, kita dah ada clickbait dah. Aku harap video ni dapat 100,000 views. Sampai ke dahi. Itu untuk Intan. Okay, by the way kan, Intan, Ilya and I bought the same pajama pants. But Sufi didn't want to buy it sebab dia lagi pentingkan barang anak dia. Tun. Kau nak kau? Ya. Ayuh, nak matching. Si ni biru ya. Hmm. Dia nak green tea eh. Ni kan, nyanyi. Okay sis, boleh buat haul sis. Tutup pintu dulu apa kata? Apa kata tutup pintu dulu? Dan edit aku tadi. Kenapa? Kata dia pun keluarkan juga. Suat. Ya, jap. Nak try dan niat. Jap, jangan. Sebab ni Sufi, kita bagi lighting lebih sikit. Sufi, posing sikit. Posing apa dan niat? Gigit-gigit sikit dan niat. Cantik tak? Cantik. Woo, okay. Okay, Intan try seluar pula. Buka! Okay, we're going back home. Bye! Nak kau kerja. Bye. Eh, aku tak nak rabung kau pula.